sedar masa tu bas tu memang terbang lah, boleh kata terbang ke dalam gaung. Lepas tu terus lah kita orang hentam satu sama lain. Macam ada orang himpit antara satu sama lain dan saya orang paling atas bila himpit. Saya cedera dua kaki, cedera parah, kena jahitan. Lepas tu tulang rusuk dengan tulang belakang patah dengan bahagian mulut. Kena jahit. Bahagian mulut semua kena jahit. Ya, saya punya abang, saya punya kakak semua ada datang. Cuma sekarang doktor kata kita kena simpan sini untuk observation. Nanti lepas tu besok dia akan beritahu apa keadaan. Bas memang biasa datang pukul 1 tapi bas datang pukul 2. Itu pun macam kita suara rasa tak sedar hati lah. Tapi kita faham-faham kerana musim perayaan. So kita accept je lah. Ya. Kebanyakan tidur. Saya sedar bila dia orang jahit. Saya cedera dua kaki, cedera parah, kena jahitan. Lepas tu tulang rusuk dengan tulang belakang patah dengan bahagian mulut. Lepas tu terus lah kita orang hentam satu sama lain. Macam ada orang himpit antara satu sama lain dan saya orang paling atas bila himpit. Sedar masa tu bas tu memang terbang lah, boleh kata terbang ke dalam gaung. Kena jahit bahagian mulut semua, kena jahit. Saya punya abang, saya punya kakak semua ada datang. Cuma sekarang doktor kata kita kena simpan sini untuk observation. Nanti lepas tu besok dia akan beritahu apa keadaan. Bas memang biasa datang pukul 1 tapi bas datang pukul 2. Itu pun macam kita suara rasa tak sedar hati lah. Tapi kita